Inilah musim kedua Raja Kulinari yang mana anda akan menyaksikan pertempuran antara penggemar kulinari dan chef-chef bertauliah. Inilah barisan chef untuk musim kedua Raja Kulinari. Chef Rashid, Chef Shahir, dan Chef Rafi. Dan chef mentor yang bakal ditempuhi. Chef Khalid, Chef Bob, dan Chef Iskandar. Dan Chef serantau undangan, Chef Zam. Selamat kembali, Chef-Chef. How you guys feeling? Good? Alright. Chef Bob, macam mana perasaan anda? Minggu lepas, benteng anda telah pun dipertahankan oleh Chef Shahir, ya? Adakah anda rasa macam nasib anda mungkin minggu ni tak begitu baik? Tidak, memang baik selalu. Oh, ya? Yes, pasal saya boleh fan. Kipaskan saya punya apron. Nampaknya Chef Menti anda selalu payung anda, ya? Yeah. Alright, Chef Khalid, anda meraihkan kemenangan yang pertama minggu lepas. Bagaimana? Adakah anda bersemangat untuk memasak? Ya. Nak tunjuk Chef Zam dengan Chef Bob. Nak kira juga. Oh, dia pun nak juga. Ada seorang aja yang belum buat lagi tu. Siapa agaknya, Chef Iskandar? Senyap aja duduk. Macam mana, Chef? Dah rasa macam left out sebab semua dah menang? Chef Zam, harapan anda pula hari ini? Harapan saya supaya saya tetap makan gaji buta. Baiklah, pilihan untuk bersemuka bersama Chef Zam akan terbuka hanya selepas kemenangan pertama dengan Chef Mentor. Dan pastinya wang ganjaran akan berlipat ganda. Jadi apa kata kita lihat apakah yang bakal dibawa pulang oleh peserta-peserta musim kedua Raja Kulinari. Seperti musim pertama, peserta harus mengalahkan Chef Menti sebelum bertemu dengan Chef Mentor pertama pilihan mereka. Setelah menewaskan Chef Mentor yang pertama, peserta akan menangi wang ganjaran $2,000 dan sebilah pisau. Peserta kemudian boleh lanjutkan perlawanan melalui dua pilihan. Lanjutkan perlawanan bersama mentor kedua bagi mendapatkan pisau kedua dan $3,000 sehingga dia berjaya menangi 3 bilah pisau dan $4,000. Atau peserta boleh memilih untuk terus mencabar chef serantau undangan. Sekiranya menang, peserta akan menerima 2 bilah pisau yang dipertaruhkan bersama $4,000. Ini juga bermakna kemenangan mengatasi chef serantau ini setara dengan kemenangan bagi 2 pusingan berturut-turut. Pada bila-bila masa chef mentor atau chef serantau undangan dicabar, peserta yang berjaya boleh memilih untuk pulang dengan wang dan pisau kemenangan atau lanjutkan perlawanan ke pusingan seterusnya. Sekiranya gagal, peserta akan kehilangan wang yang telah dimenangi dan hanya membawa pulang pisau yang dimenangi pada pusingan yang lalu. Selain daripada chef mentor yang tidak terpilih untuk memasak akan menjadi pengadil, mereka juga akan disertai dengan 2 lagi pengadil. Inilah panel pengadil minggu ini. Pengadil tetap Adam Shah, penulis blog makanan halal The Halal Food Blog. Bersama pengadil selebriti Nurul Aini. Adam, chef manakah yang anda nak lihat beraksi dalam arena hari ini? Yang mana-mana pun boleh. Pick one. Yang paling dekat lah. Yalah, since you order. Paling dekat lah. Yang paling duduk kat kerusi tu paling lama lah. Jangan jealous. Nurul, setelah anda lihat apa yang berlaku minggu lepas, jangkaan anda pun harapan anda? Saya harapkan saya dapat lihat mungkin Chef Iskandar turun padang. Okey, kita pun harapkan itu. Dan sebelum kita berkenalan dengan peserta kita seterusnya, apa kata kita lihat ke carta kemenangan Raja Kulinari. Nampaknya masih lagi di tempat pertama Nabawi dan tempat kedua Hidayat dan kedua-duanya mempunyai 1 bilah pisau. Dan kini kita akan menyaksikan sejauh mana peserta kali ini dapat bertahan dalam arena Raja Kulinari ini. Mari kita berkenalan dengan peserta seterusnya.
Saya ada diploma in Asian Culinary, pengalaman bekerja di hotel, di restoran dan sekarang saya bekerja di hospital. Apa-apa yang dia masak tiap-tiap hari, semuanya kegemaran saya. Jadi dia dapat luaskan selera makan saya. Keluarga saya, terutama suami saya, mendorong saya untuk memasuki Raja Culinary. Saya tetap percaya dengan kebolehan awak, dengan bakat awak untuk masak ini. Never give up, okay? Always look at the positives, be patient. Saya nak cabar diri saya dan saya nak cabar chef pilihan saya. Inilah peserta kita seterusnya, Fifa. Baiklah, Fifa, mengapa anda menyertai Raja Kulinari? Pasal saya selalu masak kan bosan kan. Hari-hari buat benda sama. Jadi nak try lah benda baru. Oh, anda ni pun ada kedai ke? Saya kerja dekat hospital. Oh, jadi ya. siapa yang selalu mendorong anda? Keluarga saya. Anak lelaki saya suka makan semua benda. Tapi anak perempuan saya dia cerewet sikit. Oh, macam gini nak kena masak 2 cara lah kan? Ya. I faham perasaan you, sis. Nurul up sikit, dia kena masak 3 cara. Baiklah, boleh tak kongsikan kita specialty anda sedikit? Saya suka masak fast game. Pasal apa? Suami saya suka makan. Dalam 1 jam tu kadang dia cakap dia nak makan ni. Tu okeylah, boleh. Campak-campak je lah. Baiklah, Fifa. Tiba masanya untuk anda memberitahu kami siapakah chef pilihan anda. Silakan. Chef pilihan saya ialah Chef Khalid. Chef Khalid. Mengapa anda memilih Chef Khalid? Saya pilih Chef Khalid pasal insting. Anda rasa anda boleh kalahkan dia gitu? Bolehlah. Tapi masalahnya sekarang, Chef Iskandar kempunan. Tak apa, nampaknya Chef Iskandar awak boleh relax dahulu. Chef Khalid, wah nampaknya anda on a roll Seminggu lepas dah menang. Kali ni macam mana? Anda rasa boleh menang lagi? Saya cuba je. Kalau dia dah cabar saya sahutlah cabaran dia. Fifa, anda tahu kan sebelum anda dapat bersemuka bersama chef pilihan anda, Chef Khalid, anda harus bersaing dengan chef mentinya, Chef Rafi. Bagaimana? Mentally anda dah bersedia? Mentally ready. Kita akan lihat sebentar nanti ya. Baiklah, Fifa, tiba masanya untuk anda beritahu kami apakah bahan utama pilihan anda. Silakan. Bahan utama pilihan saya adalah ayam. Ayam. Wow. The backup I have to serve whole atau I can do whatever I want? Up to you lah. As long as the whole part is It's utilized. yeah. Okay, let's do Indian. Okay, come. Dia banyak spice. Mix of Indian spice. Cinnamon, anise. Dia pakai dry chili, yellow dal, kasuri methi. We toast, lepas tu kita blend. Veggie is a crispy okra, chickpea, slight mash. Then I got one more is onion chutney. Some citrus. Lemon, lime. To play with a bit of sweetness. Use fresh apricot. Last is ghee. Yes, sir. Nampaknya Fifa dan juga Chef sudah bersedia dan bahan-bahan mereka pun tersedia di atas meja. Fifa, saya ingin mengingatkan bahawa dalam pusingan ini anda akan menerima 45 minit dan Chef anda akan menerima 35 minit. Ini bermakna anda hanya boleh masuk ke dalam arena ini 10 minit setelah Fifa mula memasak. Dan Fifa, saya ingin mengingatkan di belakang sana ada loceng yang sentiasa sepi. Jadi anda harus gunakan untuk serangan kejutan. Ya? Baiklah, anda semua sudah bersedia? Sudah. Fifa, sudah bersedia? Dah. Masa anda bermula dari sekarang. Baiklah, Fifa, apakah hidangan anda hari ini? Hari ni saya masak bubur soto. Resepi ni saya baca resepi dia, tapi ada juga saya main hantam je lah. Anak awak semua suka ke hidangan ini? Oh, suka. Pasal dia tak pedas. Kalau nak pedas, dia ada sambal kicap dia. Jadi anda kerap masak hidangan ini? Ya, selalu. Pasal Wah. bapak saya gigi sakit.
Orang kalau gigi sakit memang bubur je tu jawapannya. Bubur soto ni memang kenalah. Kita nak panaskan badan waktu demam ke, rasa Yes, sejuk yes. ke. Mungkin it's a nice dish. Mungkin saya nak cuba resepi ni untuk bagi anak saya rasa. Jadi ini ialah bubur yang dimasak dengan kuah soto. Ya. Oh. Adakah dia akan meresap ataupun masih lagi berkuah? Masih lagi berkuah. Sebab nak masak bubur tu sebenarnya agak lama kan? Tapi ni tak tapi perlukan kalau masa pakai rice cooker, sekejap je, cuma tambah air lebih je. Saya masih ingat pertama kali saya cuba bubur soto ni di sebuah warung tepi jalan dekat Bali. That time saya pergi honeymoon dengan isteri saya. Dia macam bubur tapi the flavour is dalam kuah soto tu. Dia tambah macam ada daging, keropok dengan bawang goreng. Jadi betul-betul macam comfort food lah. Mana tahu bubur soto ini akan kembalikan memori indah anda dengan isteri anda di Bali. Betul, betul. Baiklah, kurang daripada seminit lagi. Anda nak warm up buat cheer ke? Chef Mentor pula. Chef Mentor pula. Silakan, selalu Chef Menti je yang kena. Come on, come on. Ni apa ni? Mari, GB. Mari GB. Mari GB. GB apa? Gaji buta. Okey, stand by semua. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Baiklah, Chef Rafi, apakah hidangan anda? Saya hari ni nak buat masakan India. Wow. Dia punya konsep, dia ada a lot of spices. Spice saya sendirilah. Nak potong berapa bahagian tu ayam tu? Saya nak potong 3. Jadi besar-besar jugalah. Saya nak mengkenalkan sustainability. Full utilization from tail to neck. Okey. Jangan lupa ya, benda yang sangat penting sekali dalam Raja Kulinari. Apa khabar, Cik? Fifa, bel dia kat sini tau. Kalau sekiranya anda lupa pasal bel. Nampaknya bel sudah berbunyi. Loceng sudah berbunyi. Anda harus berhenti memasak. Baiklah, loceng sudah berbunyi. Ini bermakna serangan kejutan akan diberikan kepada chef untuk menghambat proses masakan chef dan sekaligus berikan peluang kepada Fifa. Baiklah, Fifa, anda sudah bersedia? Ya. Okey, kita lihat di LED screen. Baiklah, Fifa. A, B atau C? Apakah pilihan anda? B. Mari kita lihat apa di belakang B. Galang ganti. You go in, I go out. Oh no. Ada flashback lah. Macam dulu kejutan macam gini kan. Chef Menti dengan chef Tukar dia kena ganti. tukar ganti. Chef Betul. Khalid kena masak, Chef Rafi. Saya setuju. Apa-apa je lah. Atau mungkin tukar ganti Chef Iskandar kena masak? Mungkin. Kita tak tahu. Sebab dia macam lagi tadi tak buat apa-apa. Mungkin kena tukar ganti host tak agaknya? Okey. Mungkin anda boleh jadi host. Oh, yeah. Awak Jadi duduk anda sini. boleh faham perasaan saya. Alright. Bagaimana dengan Afifa? Mungkin dia kena tukar bahan dia. Alright. Baiklah, saya akan terangkan maksud gambar ini ya. In, out. Cabaran anda ialah Baiklah, saya akan terangkan maksud gambar ini ya. In, out. Cabaran anda ialah kami akan berikan anda 2 serangan kejutan. Jangan balik dulu. Wow. Yang pertama, kita akan keluarkan 1 bahan. Fifa kan kerja kat hospital, jadi kita nak kena sediakan hidangan yang sihat, yang berkhasiat. Jadi, kita akan ambil Garam. yes, garam. Awak boleh ambilkan garam? Serangan kejutan saya kali ini, garam saya telah diambil. Macam mana? Jadi saya harus fikir, bahan apa yang saya boleh pakai untuk menggantikan garam. Antara bahan yang boleh menggantikan garam, sos dan perisa ialah pilihan yang rendah kandungan natrum dan ada logo pilihan lebih sihat. Pilihan ini mempunyai sekurang-kurangnya 25% kandungan natrum yang lebih rendah tanpa jejas rasa.
Alternatif lain yang boleh saya gunakan seperti cendawan kering, seaweed, herbs and spices dalam masakan saya untuk menaikkan lagi rasa umami. Saya tak perlukan garam dalam masakan saya. Serangan kejutan kedua, kita akan berikan anda lagi satu bahan. Gula. Okey, mari kita lihat apakah bahan itu. Anda sudah bersedia? 1, 2, 3. Tada! Beras Jepun. Bagaimana? Dikasih cabarannya, saya pun sahutlah. Masih boleh main dengan spices walaupun tak ada garam. Ada acid, jadi saya boleh balance of flavour. Tangis. Kesiankan juga, flavor tu important. Kalau tak ada garam, susah sikit. Anda semua sudah bersedia? Sudah. Fifa dah bersedia? Dah. Anda puas dengan cabaran ini? Puas. Wih, alright. Dengan itu, masa anda sambung dari sekarang. Chef Bob, kalau kita tak ada garam, apa lagi yang kita boleh gunakan sebagai alternatif? Gunakan bahan-bahan yang ada rasa tersendirilah. Tapi susahlah. Ni dengan bahan-bahan ni saya tengok tak ada ciri-ciri kebasinan pun. Jadi kalau gunakan bahan-bahan natural ni saya rasa tak ketara sangatlah. Tapi Chef Rafi ni dia pandai menggunakan bahan-bahannya semua. Kita boleh tengoklah macam mana dia akan mengeluarkan rasa bahan-bahannya tu. Kicap tak ada, belacan tak ada, udang kering tak ada, ikan masin tak ada. Ghee tak ada masin. Solution yang paling bagus, hidangkan hidangan dia itu pada orang yang darah tinggi. Di dapur ni tak ada pengganti garam sebenarnya. Garam ni bukan untuk kemasinan saja tau. Dia untuk membangkitkan keluarkan rasa-rasa natural dalam bahan-bahan yang lain. Seperti sayuran ataupun paling important spices macam yang Rafi pakai ni lah. 400 kalau tak ada garam, rasa dia dead. Tak ada. Tapi memang nasi kau macam kentang lah. Chef Khalid, kita nampak ada lemon kan? Adakah ia akan menambahkan rasa masin dalam hidangan ini? Boleh. Kadang-kadang kita nak perapkan ayam dengan bahan-bahan yang lain, kita boleh masukkan sedikit asid lah di dalam. Tapi rasanya tak ketara macam garam lah. Asid tu fungsi dia dalam makanan satu ialah memberikan rasa masam. Satu lagi dia akan break down the connective tissues membuatkan protein tu lembut. Saya risau sebab nombor 1 tak ada garam. Nombor 2, apa yang dia akan buat dengan Japanese rice tu? Jadi mungkin apa Chef Rafi nak buat dengan Japanese rice tu, Chef Rafi? Saya nak buat a type of risotto. Jadi saya punya chicken bone, saya roast, saya buat stok dan saya masak. Chef pernah try risotto dengan beras Japan ni? Belum. Biasa pergi pakai arborio tapi mungkin menjadi. Biasanya di Itali, diorang pakai beras arborio lah. Short grain rice juga. Tapi ni beras Jepun ni mengandungi kanji yang tinggi. So mungkin boleh juga. Mungkin dia macam melekit sikit ke, saya tak tahu. Ini first time kita nak cuba ni. Risotto tu tidak boleh mushy ya. Nak kena ada sedikit bite. Al dente sikit. Saya nak tanya Fifa, apakah hidangan sampingan yang awak akan sediakan? Bawang goreng, telur rebus tengah masak dengan sambal kicap. Wow, banyak komponen dia. Bawang goreng ni berapa lama ni nak masak? Sampai dia gelap sikit lah. Dia macam crispy, golden brown gitu ya? Tapi dia kena ada lembut sikit lah, jadi ada tekstur. Saya nampak Afifa rebus dia punya cili garlic sebelum dia buat cili kicap. So dia tak ada rasa raw taste. Tapi tak ramai orang buat gitu. Tak ada ramai orang tahu actually. Kualiti kicap pun main peranan. Kualiti mesti harus yang premium ni. Kalau kicap yang bagus fermentation dia kualiti bagus, dia ada masin dengan lemak dia. Wholesome, umami je. Okey, terima kasih Chef. Bawang goreng anda ni macam dia tak golden brown sangat. Saya biarkan ni, dia lembut-lembut sikit. Sini saya biar hangus sikit. Okey, nampaknya kita ada kurang dari 10 minit. Let's go! Kurang daripada 10 minit. Wow. Chef Rafi buat apa tu, Chef? Smoking. Smoking. Tak pakai liquid smoke hari ni? Tak ada natural ni. Kalau cara macam gini bermaksud dia masak dengan cepat ke? Tak, dia bau. Bau je. Aroma. Bau dia. Aroma dia. So smoking tu saya pakai hickory wood. Saya kasi dia slowly smoke. Macam barbecue gitu macam barbecue. Tapi dia tak pakai direct fire. Dia cuma pakai asap. Cukup ke masa? 6-7 minit. Okey. nanti Anda saya teruskan. Betul punya campak-campak ya Fifa masak ya. Tapi anda lihat Fifa dah mula plating dia ya. Dia dah cedok bubur dalam pinggan.
Chef Zam, pendapat anda tentang risotto Chef Raffi ni ada apricot. Apakah yang kita boleh jangkakan Dia akan daripada bagi rasa rasa dia? masam manis sikit. Itulah mungkin dia cuba. Ujuk hati juri dia tak ada garam, rasalah manis dengan masam sikit boleh le. Fifa dah keluarkan ayam dia. Macam mana, anda puas tak Fifa? Oh, Dia akan puas. siap-siap ayam tu. Wow! Come on, Chef. Come on, come on. Come on. Jangan lupa ya, pastikan ayam anda masak dengan betul sehingga dapat menawan selera rasa panel pengadil kita. Chef, awak nak masak apa lagi ni? Oh, standby. Standby takut ayam tak masak. Oh, no. Adakah nasib Chef Raffi seperti chef mentornya? Ayamnya tidak masak, kita tidak tahu. Mari kita lihat. Nasib baik saya cuma juri untuk 2 episod. Saya stres sebab dah tinggal 1 minit. Come on, Chef. Chef, Fifa sudah bersedia. Come on, Chef. Let's go. Come on. Don't give up. Jangan putus asa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Masa anda sudah tamat. Happy. Sungguh happy. Pasal saya tak sangka yang saya akan habis cepat. Saya pakai pressure cooker tu. Kalau sedap, sedaplah. Letaklah garam tepi lah. Saya rasa dari segi flavor saya rasa okey. Dalam 30 minit saya buat macam-macam. Saya cuba mengetengahkan lah apa yang saya dah experience. Saya cuba try to challenge myself also. Baiklah, tiba masanya untuk panel pengadil kita merasa hidangan yang telah pun disediakan oleh Chef Raffi dan Fifa. Kita akan mulakan dengan hidangan Chef Raffi dahulu. Silakan. Jadi pada hari ini saya mengetengahkan masakan India. Chicken thigh, chicken breast, lightly smoked with hickory wood. Saya buat spice saya sendiri yang berkhasiat tanpa garam. Di bawahnya ada onion chutney, finished with a bit of lemon. Lepas tu saya pakai Japanese rice risotto, bahan serangan kejutannya with chicken stock. Vegetable komponennya, okra with a bit of spices. Dish ni saya pakai full chicken use dari kepalanya Kepala saja sampai kaki. kakinya. Bubur soto ni very warm dish. Pasal bila saya masak ni selalu habis. Kat rumah saya tak suka ayam sangat, jadi saya kena cubalah buat macam gini. Bubur ni bila hari hujan sedap makan gini. Masak pun tak banyak benda, boleh pakai pressure cooker untuk nak cepatkan lah. Betul cakap Afifah. Keluarga anda makan, mesti habiskan. Ini. Picture perfect. Jadi ternyata ya apa kata Fifa. Dua-dua hidangan tu boleh katakan healthier choice. Kedua-dua masakan ayamnya dengan sempurna. Rempah ratus semua lengkap cukup. Terperanjat sikit dengan dua-dua dishes ni, tapi ada satu yang macam boleh keluar rasa macam gini. Macam wow. Dua-dua hidangan ni memang sedap. Syabas. Saya rasa memang sukar untuk kita pilih kali ini. Tapi ada satu hidangan tu yang pada saya lebih memukau lah. Tiba masanya untuk kita mengumumkan keputusan pusingan ini. Siapa antara Fifa atau Chef Raffi yang telah menawan selera rasa panel pengadil? Inilah keputusannya. Pemenang pusingan ini ialah inilah keputusannya. Pemenang pusingan ini ialah Fifa! Tahniah kepada Fifa! Saya rasa terkejut, tapi saya pun rasa bersedia lah nak bertanding dengan Chef Khalid. Fifa, tahniah. Hidangan awak memang sedap. Saya memang ada memory of this dish. For me, it satisfy all my passing mark condition lah. Saya rasa anda telah menyusun hidangan anda itu dengan cantik. Dia macam memanggil. Dan ia merupakan satu comfort food yang sangat komplit. Bagus, tetapi ada sedikit-sedikit kesilapan-kesilapan dari anda punya hidangan tu. Tetapi memang anda layak ke pusingan seterusnya. So, syabas kepada anda ya. Awak punya santan tu terlalu pekat untuk soto bagi saya lah. Kuah tu ada season sikit. Dan saya paling suka kepakaran awak masak telur tu. Dalamnya masih cair. Timing awak cantik.
Ya? Saya tak minat dengan santan. Itu saya punya komen je. Tapi tahniah kepada FIFA menang pertandingan ni dengan Chef Rafi. Actually memang preference saya suka Chef Rafi punya makanan. Walau beras dia kurang masak, tetapi rasa-rasa ayam dan rempah ratus tadi tu memang sempurna. Saya sebenarnya sangat-sangat kagum kerana walaupun anda masak tanpa garam, tapi makanan anda ada rasa. How you do it? Okey, Chef Rafi, kalaulah saya dihidangkan hidangan anda di restoran, saya akan hantar balik ke dapur kerana berasnya tak masak. Bila saya makan tu, beras tak masak. Walaupun rasa dia ada, tapi beras dia tak masak, dia hancurkan semua ciri-ciri kesedapannya. Ginilah, awak punya nasi saya tak suka, tapi awak punya ayam keluar rasanya daripada rempah ratus. Tapi satu yang saya tak suka lagi ialah tak ada rasa India. Ayam keluar ni tak rasa apa, tetapi ayam dah sedap. Walaupun awak kena serangan kejutan yang agak sukar, tapi yang penting awak punya effort yang terbaik dan awak masak dengan apa? Hashtag? No salt. Hashtag Jiwa Style. Health Jiwa return. Style. Oh, yes. Well done, well done. Dekat restoran kita masak Italian food. Bila kita makan, kita rasa tak masak. Tapi untuk mereka okey. Jadi saya dah terbiasa ikut standard yang macam itu. Jadi mungkin tu kenapa lah saya tak dapat kemenangannya. Dan sekali lagi tahniah kepada FIFA, kita berikan tepukan. Ini juga bermakna anda telah pemara ke pusingan yang seterusnya dan anda akan bersemuka dengan chef mentor pilihan anda, Chef Khalid. Baiklah FIFA, sekarang kita akan ketahui apakah bahan utama pilihan anda. Silakan. Bahan utama pilihan saya ialah daging lembu. Daging lembu. Flank steak lah. Nak Mexican lah. Aku nak basic mirepoix, carrot, celery, leek, onion, zucchini, fresh tomato, bay leaf, butter, olive oil, Kalamata olives, thyme, rosemary, couscous, taco spice. Okay, yang ini aku masak Mexican stew. The flank? The flank I will do some grilled steak on the couscous. Aku incorporate bone marrow butter inside the couscous. Then there's a side stew for them to eat. Okay, I just try my best. Semua bahan-bahan chef dan juga FIFA sudah pun tersedia di atas meja. Saya ingin mengingatkan anda akan menerima 40 minit dan chef 30 minit sahaja. Ini bermaksud anda boleh masuk ke dalam arena ini 10 minit setelah FIFA mula memasak. Okey. Baiklah. Sudahkah anda semua bersedia? Yes. Sudah. FIFA sudah bersedia? Sudah. Okey, masa anda bermula dari sekarang. Let's go. Alright. Baiklah, kita lihat bahan-bahan di atas meja FIFA. Dia nak masak apa sebenarnya? Itulah. Saya nampak dia pakai instant noodle tu. Mungkin dia buat macam slice beef dengan ramyun ke apa. Tapi saya lihat ada daun limau purut, ada cili padi, bone marrow. Tak tahu, Susah nak teka, itulah. Dia punya ingredient kat situ kan, buat saya bingung lah. Tapi kalau saya nak teka, Teka saja. mungkin dia nak masak mi goreng kot. Indomie mi goreng lah tu. Ramen daging. Mungkin kerabu Maggi goreng. Mungkin sup mi berdaging. Baiklah FIFA, apakah hidangan anda? Bakso 3 kali. Wow. Adakah itu macam bakso 3 ways gitu? Bukan, pasal kalau saya masak ni, selalu orang tambah 3 kali. Sedap terlampau lah ni, terpaling. Anda gunakan bahagian apa dari lembu tu? Ada minced meat lagi? Flank dengan tulang. Apakah penggunaan tulang itu sebenarnya? Ini untuk tambahkan dia punya flavor. Jadi dia ada kick sikit. Adakah ini resepi anda tersendiri ataupun anda belajar daripada seorang? Saya belajar resepi ni daripada helper saya yang lama. Bakso dia tu macam walaupun simple, dia banyak rasa dia. Boleh tambah sampai 3-4 kali. Rasa dia very authentic Indonesian style lah. Authentic. Bakso ada macam-macam style. Tapi saya suka yang ada berempah sikit lah. Pedas-pedas, tu lagi sedap.
Dan juga dia punya meatball tu. Meatball, mie bakso tu nak kena kenyal-kenyal sikit. Especially kalau kita gunakan daging kisar, dia nak kena banyak dilumatkan. Baru dia boleh ada bouncy dia. Kalau dia punya daging aja tu, dia nak kena ada binding agent dia lah. Telur ke, tepung ke. Kadang-kadang yang bakso kita makan tu di pasaran tu banyak tepung. So ini kalau buat di rumah, kita boleh gunakan lebih daging. Jadi lebih lemak dan lagi sedap lah. Baiklah, kurang daripada seminit lagi untuk Chef Khalid masuk ke dalam arena ini. Chef Rafi, bagaimana? Rasa bersalah tak? Kalau pasti rasa bersalah. Tapi nak pakai daya. Tak ada garam. Baiklah, Chef Khalid, anda sudah bersedia? Nak warm up sikit? Baiklah. Anda semua sudah bersedia? Alright, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ding, ding, ding. Ya, nampaknya Chef Khalid pun akan bermula memasak. Baiklah, Chef, Ya. apakah hidangan anda? Hidangan Mexican. Saya reka tadilah. Apakah langkah-langkahnya? Saya akan seasonkan bone marrow ni Okey. dengan some taco spice. Daging cincang saya nak buat Mexican stew. Flank saya nak buat daging panggang. Apa yang anda buat ni? Apakah teknik ini? Saya nak masakkan dia punya marrow lah. Kenapa anda Saya nak dia punya butter. Butter? Lemak yang di dalam tulang tu dibakar. Jadi senang dikeluarkan satu. Okey. Dua, dia akan masak. Dan som-som tu penuh dengan lemak. Macam butter. Nampaknya loceng sudah berbunyi, anda harus berhenti memasak. Baiklah, loceng sudah berbunyi. Ini bermakna kita akan berikan serangan kejutan kepada chef dan sekaligus kita akan berikan peluang kepada Fifa. Baiklah, Fifa. Mari kita lihat ke LED screen. Anda pilih A, B atau C? C. C menjadi pilihan Fifa. Silakan kita lihat. Switch lampu. Kena masak dalam gelap ke? Off on. Tak tahu apa. Tadi in out, ni off on. Mungkin dia akan masukkan Chef Rafi lagi sekali. Masak lagi Chef Rafi. Habislah. Switch lampu kan, bila lampu dinyalakan, Nyalakan. dia putih. Lepas tu bila dia switch balik, dia hitam kan gelap. Ni gelap lah ni. So dia switch lah. Switch the chef. Saya setuju. Wow. Nak juga rasa air tangan Chef Iskandar. Saya pasti dah tak ada dah. Maybe. Kau semua busuk hati. Takut tak, Chef? Kalau betul-betul terjadi? Not tonight. Cannot. Okey. Baiklah, saya akan terangkan apa maksudnya cabaran anda, Chef Khalid. Anda akan cabaran anda, Chef Khalid. Anda akan digantikan dengan chef mentor pilihan FIFA. GB lagi. Okey, FIFA, siapakah chef mentor pilihan anda? Chef mentor pilihan saya ialah Chef Iskandar. Tak tahu kenapa diorang ni dengki sangat dengan saya. Tapi itu sebagai cabaran kan. So saya sambutlah cabaran tu. Saya tak sangka ya, saya harus tukar chef in the midst. Tapi saya pilih je lah. Bila dia pilih Iskandar, saya tak risaulah. Chef Iskandar ni memang pakar. Saya memang tabik dengan kebolehannya. North, South, East, West, Kanak-kanak is the best! Okey, Chef Iskandar, kita akan berikan anda peluang. Okey, anda boleh pergi ke dalam pantry bersama chef menti anda untuk mengambil 2 lagi bahan untuk membantu hidangan anda. Saya diberi hanya 2 minit untuk mencari bahan tambahan. Jadi saya ubah daripada Mexico ke Spanish sikit. Saya nak ada bahan yang famous dalam masakan Spanish ni. I need some fennels. Okey, kasih aku saffron. Okey.
Baiklah, Chef. Apakah bahan yang anda telah pun ambil? Fennel dan juga koma-koma saffron. Saffron. Okey. Chef sudah bersedia? Sudah. Fifa sudah bersedia? Sudah. Baiklah, masa anda sambung dari sekarang. Chef Khalid, bagaimana perasaan anda sekarang? Mesti lega lah. Tengok teman saya bekerja keras sekarang. Tak rasa kesian untuk kawan sendiri ya? Kesian tu ada, tapi saya rasa dia boleh lah. Anda rasa dia tahu tak apa yang anda nak masak? Dia pakar. Saya nak continue idea stew tu. Okey. Tapi saya ubahkan sedikitlah dengan fennel dan juga koma-koma. Bahan-bahan Chef Khalid pilih, Chef Iskandar pun comfortable jugalah. Pasal dia pun selalu suka masak dengan kuskus, tomato. So barang-barang ni semua dia pernah pakai. Okey, Chef Zam, sekiranya anda yang diberikan cabaran ini, apa yang anda akan lakukan? Saya akan teruskan perjuangan Chef Khalid nak buat stew tadi kerana semua ingredient sudah ada. Dengan zukininya ada, yellow zucchini tu Harmoni lah dalam periuk. Tapi Chef Iskandar lenyek-lenyek. Bawang tu macam marah Ya, aku suka kawan semua. Suka, bagus. Chef, dia orang selalu cakap kalau masak hentak-hentak marah-marah, jadi tak sedap tak, So Chef? tak, okey, saya sayang-sayangkan. Saya tak tahu apa nak dijangkakan. Ya. Saya pasti Chef Iskandar akan buat yang terbaik sekali. Dengan dah, Chef. Pressure is on you, Chef. Memang pressure pun. Oh, nampaknya Fifa ada kepal-kepal berbola itu. Apakah di dalam tu? Tapioca flour dengan telur putih. Adam, bakso yang sedap tu selain daripada daging, apakah pilihan anda? Biasanya daging je yang saya pernah try. Tapi ada banyak variasi lah. Bakso berbola, bakso beranak pun, bakso yang besar habis kat dalam ada yang kecil. Bakso yang macam nampak macam gunung, habis dia orang letak sambal. Tapi dia kata ni bakso 3 kali kan. Saya punya ekspektasi pun dah 3 kali naik. Jadi nak kena masak ekstra lah ni? Yes, untuk saya saja. Wow! Baiklah, nampaknya Fifa dah mula masukkan bola bakso itu ke dalam air ya. Berapa lama ni anda nak tinggalkan macam gini? Sampai dia timbul. So, roughly berapa lama tu? 2-3 minit pun dah jadi Cepat dah. jugalah. Chef Khalid, sama tak gerak-geri Chef Iskandar dengan apa yang anda rancangkan? Sama. Wow, anda tengah bluetooth dengan Chef Iskandar ya sekarang? Yeah. Wow. Chef Zam, sebenarnya flank ni bahagian apa Bangun, Syahid. Nak tunjuk flank. Okey. Chef Bob, masakan Melayu apakah yang sesuai dengan daging ini? Daging goreng lah. Dia macam boleh stir fry macam itu. Aha. Dengan pun black pepper sauce lah ataupun daging kicap. Daging goreng kunyit, Betul. taruh French beans, taruh bawang Holland berbanyak. Oi, sedap. Oh, nice. Okey. Jadi dia akan tebalkan ataupun Ya, dia akan apa? memekatkan lagi. Dan saya nak stew ni pekat, dia tak macam cair-cair. Sampingannya apa stew ni? Sebab Chef Khalid memang dah keluarkan kuskus tadi. So saya gunakanlah. Dia dibuat dari apa sebenarnya? Kuskus diurangui. Dia guna untuk buat pasta. Banyak digunakan di negara Middle East. Spanyol pun pakai tak? Nampaknya Chef Iskandar pun dah keluarkan som-som ni. Macam mana som-som ni okey? Okey, tak berapa banyak ini je dah dapat. Tapi Ini yang dikatakan nak menggunakan macam butter. yes, saya. Jadi saya nak gunakan dia untuk saya punya daging. Tak banyak, sikit je. Fifa, tadi awak dah celur cili padi tu. Adakah ini sama cara dengan bubur soto tadi? Cuma saya kali ni saya pakai sup dia untuk buat dia punya cili dia. Ada dia punya rasa ya daripada daging tu. Tapi mengapa anda menggunakan mi segera? Sebab kalau kita makan bakso selalu mi kuning, Pasal bihun. mi segera ni dia tak rasa cepat kenyang tau. That's why boleh tambah 3 kali. Tu pasal lah 3 kali. Tambah pandai ni. Bau dia memukau. Dah sampai. Saya pun dah start lapar ni. Itulah. Kenapa? Kena biarkan sikit lagi. Nanti dia terlampau Kembang. Mi segera memang saya expert. Ya. Ni daging anda dah masak? Dia tengah rehat ni. Oh, resting. Memandangkan som-som dia sikit. Nanti saya nak letak atas je lah. Chef Khalid, anda lihat hidangan Chef Iskandar adakah sama seperti mana anda rancangkan? Ada tak? Ada sama. Lagi 2. Sekarang baru tahu masa. Cepatnya. Come on, let's go. Let's go. Wow, jangan lupa bawang-bawang awak. Hiasan-hiasan semua ya. Wah, bau baksonya pun dah naik juga. Lovely. Nampaknya Fifa almost done ya dengan dia punya bakso. 1
minit lagi. Kita berikan tepukan sokongan. Come on, Chef. Dah tak ada masa lagi, Chef. Come on, Chef. Tak payah tengok masa. Dah bersedia. Let's go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Saya rasa confident sikit je lah. Pasal agak berterabur juga. Banyak-banyak bahan. Saya sendiri pening kepala tengok. Perasaan saya sekarang masih terkejut lagi. Confident tu ada, tapi saya tak boleh overconfident. Dapat 20 minit je. Itu pun saya pun main campak-campak. Tiba masanya untuk panel pengadil kita menilai hidangan yang disediakan oleh Chef Iskandar dan Fifa. Baiklah, Fifa, anda boleh berkongsi sedikitlah tentang hidangan anda. Hidangan ni special untuk saya. Pasal suami saya kalau makan ni, dia suka tambah 3 kali. Itu pasal nama dia bakso 3 kali. Saya masak ni bila dia balik kerja penat, dia balik, macam nak makan daging lah. Kalau daging dah tahu nak makan apa. Bakso. Sambal dia tu saya rebus asing, lepas tu saya blend dengan sup dia. Saya harap mereka sukalah. Saya baru buat resepi ni tadi, thanks to Chef Khalid punya ingredient yang ada lah. Jadi saya buat minced beef stew dengan tomato. Dan di atas saya ada couscous yang masak dengan koma-koma. Flank steak tu saya bakarkan pepper custard dan iris tipis-tipis letakkan di atas. Saya pun belum pernah rasa resepi ni macam mana. Harap juri-juri sukalah. Chef Khalid ada kongsi dengan saya. Dia cakap nampak macam lain sikit. Apa yang lainnya, Chef? Dia more simplified dan tak ada Mexican punya flavours daripada bahan-bahan yang saya pilih tadi. Dua-dua memang macam gini ya, serius. The flavors are wonderful. I love it. Dia punya daging ni saya expect lihat, tetapi rupanya lembut sangat. Kedua-dua execute daging dengan baik. Nanti kita tengok siapa yang menang. Tiba masanya untuk kita mengumumkan keputusan pusingan ini. Mampukah Fifa membawa pulang wang ganjaran $2,000 dan sebilah pisau milik Chef Khalid? Inilah keputusannya. Pemenang pusingan ini ialah Chef Iskandar. Saya rasa agak sedih, tapi saya terimalah bila lampu tu bukan di atas saya. Congrats, Chef. Oh, bangga tak dengan aku? Mestilah bangga. Sedap tak? Sedap. Sedap eh? Mestilah sedap. Chef Iskandar, tahniah kepada awak ya. Walaupun it's not your plan untuk masak pada malam ni, tapi awak menunjukkan kemahiran awak. Thumbs up, well done. Memandangkan anda hanya diberi masa 25 minit sahaja untuk executekan idea Chef Khalid, saya rasa that is amazing. Dan hidangan anda itu full of flavours. I love it. Chef Iskandar, challenge ni daging Pada awak ni chicken je. Betul. Kerana ini your element dan masakan anda cukup puas hati. Well done. Complexity of the flavor, penggunaan bahan-bahan yang kena, flavor profilnya, pada saya sempurna. Tadi saya dah cakap kan, dia pakar. Jadi banggalah dengan dia. Mestilah bangga. Teman saya. Kita berikan tepukan sekali lagi. Thank you. Thank you. Saya rasa saya bernasib baik juga. Kerana Chef Khalid dah keluarkan bahan-bahan stew yang lengkap. Saya pun boleh mengambil dia punya cabaran dengan baiklah. Saya amat terkejut bila Chef Iskandar keluarkan dish tu dalam masa 26 minit, dia boleh keluarkan something like that. Fifa, bakso awak sedap, dagingnya lembut. Tapi basically you just have to go to the next level bila awak masuk competition macam ini. Anda season sikit sup anda, tapi bila saya tambahkan sambal dengan kicap tu memang sangat menjadilah bagi saya. Dan beef ball anda sangat-sangat mantap. Suka sangat. Awak punya kuah tu terlalu banyak lada sula putih sangat. Terketara. Dia punya bonjot pun kurang, dia punya aroma tu kurang. Tapi komponen-komponen yang lain memang sedap. Sup anda tu terlalu flat. Tetapi bakso tu masuk-masuk mulut. Wah, anda berjaya melembutkan daging macam melembutkan hati saya. Wah, gitu. Dengan pengalaman ni, saya dapat sediakan makanan yang saya dengan keluarga saya suka kepada chef-chef. Tapi yang saya happy ni, diorang pun suka.
hidangan saya yang saya dah berikan. Saya harap anda semua happy yang saya dah keluar daripada kursi yang Kursi tu. padas tu. Pada FIFA, terima kasih kerana buat saya kalang kabut. Bukan jalan juga. FIFA ni dah biasa masak di rumah kan. Terima kasih Chef Iskandar. Dan kita beri tumpukan sekali lagi buat FIFA. Kepada suami saya sama anak-anak saya, terima kasih atas sokongan. Saya selalu akan masakkan with all the love in me. Dan ini juga bermakna minggu depan kita akan berkenalan lagi dengan seorang penggemar kulinari yang akan menggegarkan lagi arena Raja Kulinari. Jadi jangan lupa untuk bersama saya, chef-chef kita dan panel pengadil dalam Raja Kulinari. Kali ini nasihat awak tidak akan begitu baik. Bak pepatah. Chef Menti, bagaimana dengan anda? Bak perkata mentor saya. Memang sama lah korang. Saya memang selalunya penuh keyakinan lah. Penuh keyakinan tapi tak tahu sedap ke tak lah. Itu tak kisahlah, itu secondary. Hopefully menanglah satu round ke kalau boleh semualah. Boleh. Is it giving you problem, Nadia? A lot of issues. Ini saya tengok satu pelanggaran. Adakah berlanggar cantik atau berlanggar herot?